korang ada tak kawan ataupun kenalan korang yang muka diorang ni sentiasa awet muda walaupun dah berusia tapi tetap slay? Seriuslah, dia guna universiti biar Skalabia. Iya, betul. Universiti biar Skalabia ni mengandungi antioksida. Di mana ia boleh mengurangkan tanda-tanda penuaan seperti apa? Seperti garis-garis halus kat muka, rasa macam kedut-kedut. Dia boleh hilangkan. Okey, macam mana pula kita nak guna universiti biar Skalabia ni? Terus letak kat muka ke ataupun macam mana? Macam mana kita nak pakai universiti biar Skalabia ni? Kita just ambil satu botol yang macam spray tu, titiskan berapa titis dalam botol tu, 2 ke 3 titis. Lepas tu goncang-goncang sikit and then terus spray. Boleh gunalah selepas guna skincare. So kat mana boleh dapatkan kita punya stevia Skalabia ni? Boleh dapatkan kita punya beg kuning sekarang. Dapatkan sekarang tau.